Ini deh. Mega mah. Sekarang kita pergi tengok wine, okay? Macam mana orang bikin wine di Colorado. Grande River Vineyard. Buat wine. Ya, ini kali lama. Kami pergi tengok wine. Mari kita macam pergi try. Cara dia buat wine. Itu pokok-pokok dia tu, pokok-pokok grip dia mak. Pokok pergi ledang terus. Tuna bayang buat burung bunyi. Tengah-tengah bandar. Murah juga nak. Kita boleh share dia bilang. Tapi sih sekering wine kecil lah nak. Nah, sekering gitu kan mak. And this is just a table wine. Yeah. Which one is the strongest? Well, what do you mean, like alcohol? Mango. Yeah, this one is. Ini wine. Papaya wine. Sanam papaya. Hi folks, how we doing? Ready for a wine tasting? Dia nak minum air, nanti pening dia. Apa ini? Air, air supaya kau sedar balik. Kenapa nak air ini? Lavender. Lavender. Kita bikin essential oil. Bikin minyak wangi, kan? Ini kali lama. Ya kan, nama ini kali lah kita boleh bikin. Kita boleh jalan-jalan. Ini rumah pun ada apa lu beli jauh-jauh? Ya sama. Belum masak kok ini. Sudah nih. Ih, jadi juga kok keras. Satu kali punya buah begini banyak. Gitu. Macam di rumahnya. Oh, dia ada jenis-jenis nih. Oh, ini warna merah. Inilah mami datang Utah pergi cabut pergi pungut anggur. Ini jatuh kita. Trailer mana ni kali lama. Iya dia masak nih. Itu buruk mah. Wai nama. Asam. Nama mau ada algazo. Enak. Nah, ini kali lama. Ini kala-kala di rumah punya kan. Ini gemuk-gemuk, pendek yang buat. Iya. Kira masak nih. Hmm. Ke tengah-tengah gurun. Macam ni kan, Mam? Wah. Asam lah, Mam. Kami di Grande River Vineyard. Anggur kan? Iya. Yeah. Anggur. Yang anggur. Kilang tempat di sini. Hai guys, tinggal. Oi. Nah, ini belum masak kok. Cantik kok, dia pandai prun. Tahun tuh. Macam tuh. Tahun dia kecil lah. Iya.